Hai guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to my channel. Saya Sumadi balik. Baik, dalam video kali ini saya ingin tunjukkan cara-cara untuk tambah RAM laptop Lenovo IdeaPad S145. Untuk pengetahuan korang, laptop ni dia ada dua variant lah. Okey, kalau kita bercakap pasal RAM lah, mungkin dia punya spek CPU tu atau lain cerita. Untuk yang RAM ni dia ada dua jenis. Okey, yang pertama dia ada onboard RAM, yang kedua dia ada onboard RAM dan juga RAM yang ada pada slot tu. Untuk model yang saya punya ni, setelah saya cek kat internet, dia jenis yang satu slot tu saja 4GB RAM. Jadi apa yang saya boleh buat, saya just beli 8GB RAM dan saya replace je lah ataupun ganti RAM yang 4GB tu. Yang onboard tu ada setengah model dia ada onboard RAM 4GB biasanya. Jadi just beli 4GB tambah saja pada yang slot kosong tu. So total jadi 8 lah. Untuk model yang saya ni, saya kena beli sebiji sekeping RAM 8GB untuk masuk pada slot yang sedia ada lah. Okey, tanpa melengahkan masa lagi, jom kita buka laptop tu dan kita tengok apa yang ada dan seterusnya kita upgrade RAM. Okey, jadi ini adalah laptop Lenovo IdeaPad S145. Alright, jom kita buka laptop ni. Okey, sekarang kita buka cover bawah laptop ni. So ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 skru yang kita perlu buka. Okey, yang ni skru dia pendek sikit. Make sure korang asing lah. Okey, jangan tersalah pasang nanti. Okey, setelah kita buka semua skru tadi, okey, kita pasti tempat yang kita nak buka lah. Okey, dekat sini nampak dah macam ada terbuka. Okey, dah terbuka. Alright. Jadi ni adalah bahagian dalam laptop ni. Kalau korang lihat kat sini ada beberapa komponen utama lah yang saya akan terangkan lah pada korang. Okey, ni adalah hard disk 1TB Jadi ni adalah secondary storage lah. Okey, yang ni adalah SSD NVMe 240GB. Okey, ini bateri. Kemudian ni adalah kipas ini copper pipe untuk sejukkan prosesor. Dan yang ni ni adalah RAM yang saya masukkan. Ni adalah 4GB. Okey, kalau kita lihat kat sebelah sini, korang nampak tak ada macam 1, 2, 3, 4 macam RAM juga tapak RAM, tapi sebenarnya ni adalah tapak dia. RAM tak ada Kalau ada setengah model dia ada warna hitam macam ni yang ada macam chip macam ni, dia dekat sini. Ada warna hitam 1, 2, 3, 4. Itu adalah 4GB on board orang panggil. Alright. So yang kita nak tukar yang ni yang ni 4GB. Okay, cara buka dia just tarik ni. Dia akan terjongkit sedikit dan korang just keluarkan lah. Okay, jadi saya akan letak RAM baru ni. Ni dia 8GB DDR4 2666, PC4 21300. Okey. Okay, ni saya beli kat Shopee. Kalau korang berminat untuk membeli, korang boleh klik link di bawah description. Okey, kalau kita lihat kat sini, RAM ni 4GB, PC4 266V. Jadi korang boleh beli RAM macam ni lah, super macam ni. Okey, 2666.
Jadi kita just buka. Data DDR4 2666 so DIMM. Ok, nampak ada 1, 2, 3, 4, 2, 4, 8. Alright, jadi kita kena tengok dia punya takuk ni dan takuk di sini. Jangan salah pasang. Alright, jadi kalau lihat kat sini, ok, dia macam ni letak macam ni, tekan saja. Ok, dia akan klik, ada bunyi klik di situ. Alright. Ok, jadi dah pasang. Next step kita pasanglah cover ni balik then kita just pasang balik. Alright, dah pasang. Dan kita pasang baliklah skru ok, skru ni dia ada panjang ada pendek jangan korang bercampur pula. Dia ada panjang ada pendek. Ok, yang pendek dekat sini yang saya ingat tadi dia dekat sini. Ok, kita on laptop ni. Alright, so sekarang kita tengok sistem. About. Ok, jadi sini kita tengok device pada processor Intel Celeron CPU 4205U 1.8 GHz. ok, install RAM 8GB. alright, jom kita tengok kat sini pula dekat atas manager ok, terus sini performance. ok, CPU dia dah tulislah CPU kat sini Celeron RCPU 4205U 1.8 GHz. ok, memori sini 8GB, nampak kat atas ni 8GB jadi in use 2.6GB, available 5.1GB. so itu saja. ok, jadi korang dah tengok cara-cara untuk untuk pasang RAM tu, cara yang betul. Dan juga korang dah tengok juga laptop saya ni dia ada satu slot dan juga satu onboard. Tapi onboard tu tak ada dia punya chip lah, ataupun RAM dia tak ada. Kalau ada model lain dekat onboard tu dia ada printed chip RAM tu lah. Itu yang saya maksudkan onboard RAM Jadi saya rasa itu saja video untuk kali ini. Diharap korang yang rasa nak upgrade RAM, kalau model laptop tu sama macam saya, bolehlah follow step yang saya tunjukkan ni. Okey, jadi itu saja. Semoga ia bermanfaat pada korang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.